Hai, Assalamualaikum. Saya Nur Izzatul Fazlia binti Mohd Tahir. Sekarang saya sedang menyambung pengajian dalam bidang Physical Education di bawah tajaan MSU Outstanding Reward Scholarship selama 3 tahun. Saya adalah atlet judo kebangsaan dan telah memenangi pingat gangsa dalam 3 edisi Sukan SEA. Sepanjang pengajian, saya mendapat sokongan dan dorongan daripada pihak universiti, pesarah, rakan-rakan untuk saya terus semelang dalam bidang akademik dan sukan. Untuk menjadi pelajar yang serba boleh dan kompeten, saya perlulah bijak membahagikan masa di antara pelajaran dan sukan. Saya berharap saya akan lebih fokus dan komited dalam bidang pengajian. Dalam masa yang sama, akan terus berusaha untuk mencipta nama ke peringkat yang lebih tinggi dalam sukan judo. Go to MSU!